Anjir. Kafai. Nah. Ngapain lu Haikal? Lu udah tinggi cowok, layup. Trap. Nah, good. Good. Boleh hai. Kecil. Bawa hai. Nice Aldo. Boleh high, boleh high. Nice. Belum. Main high. Kiri. Lewat hek. Aldo with the rebound. Jangan. Belum. Main hek. Oh.
Menang lanjut. Come on, bro. What are you doing, bro? Woi, mana pergi ya? Dulu, oke.